Mamitane Apik does the Das Pahalemi and work at the Puele, Atikar Janadi to Magin, Akamet to Magin, Evagim Apin. Padana Mamunela Tibune, Megati Natra Samagia Saha, Adam Matrati Samagia, Idiot again. Apitihasi and Katakar Koda Matakai, Apijati Natra Vidila. Agam antara bedila, api api ek kena marah kena tibun ati itu. Mereka api antara viral prodya, katiuna misa, esahoda ratah kawadawat katiunya. Mama dakin ni mek poti kahal ini dalah katiunya dia. Api bedil ni pertama ni poti kahal ini. Api amma kene kini bedila, pasal ni anda hadapan kotor. Apa pelbagai yang membedakan orang. Apa Islam yang kita single mahavidyal, yang mana tanda malam mahavidyal, Muslim mahavidyal, kita, awal tu pahaya daru, itu ni mampu bedakan pertanggal. Ilang ada, apa itu ni kisahannya kiamat, make krama bedah, mianade, hamba dalam timun krama bedah orang orang patu. Apa pendikal, apa yang hendu, mama kiamat, tu bidyal, itu bau tu bidyal, apa nak? Ewa ke mampet demam pihak kami di Kenya, saya mah jahat ini kerana garukan, saya mah agam kerana garukan, kami beda kemanya kita demam pihau, ewa ke mampet pasar lagi ni kan. Jadi make kami beda apa ini teri tak ini yang kami pahami orang itu tu nanti istilah besar lah bahasa kita. Mama tak kira kami budi menteri kerana ni apa ni, kami sahodari apa ni, apa orang itu. Single awal tu utsa vala, single terus awal tu utsa vala. Ini kami pingan arahkan Muslim kita tergadah, yang mana tentang Katolik kita tergadah, arahkan yang anak krama bedia kapediam. Ewak ini matamai mimpuri ani pingan arahkan single keval berda, yang mana krama bedia kapediam. Minimum sahodar kamu pahogi kala petri ming benas selagi ini. Ming krama yang api adikar ganti tentang Apabila Sri Lanka ini anda hendak lihat, mereka tak kawal dia awal tidur lagi ni anda. Mereka kerana hati kerana tamanya apa mahal sebenarnya. Membara ayam atau beraya hati ini nomor satu. Mereka utsav, bahagia anda, Katolik anda, Muslim jadi anda, Mesial mana utsav api ikut tak keraga anda, mereka jadi nantar samagi hati kerana. Ada mereka utsav yang membara anda hendak lihat paling ni para anda. Mereka ada ni pawatan ni. Taman nasila masa yang disse meramsan masa yang lekian ni, loko kapabi mak kerela. Khususnya tawadi nak ikut itu, sikurada berdua kita itu cewa, no taman nasila itu pada kita cewa. Khususnya Muslim jadi itu, mama tak kena mih masa itu taman nasila kerana kapabi. Mereka samahara ada mama tak kena mereka winya. Mereka niat yang tu mereka minyak. Mereka krama bedia, tamai apa itu rata dawa sih. Atau puja ke tamai kiri. Mereka ni masa tu la, atat atat dawai la, atat kulia asam kerana bahaya. Mereka krama bedia, tamai apa itu mereka rata dawa sih lagi. Tiap ini dia tapi kini anda bishal masa agan no. Apa bila ada adikari in kawal ini, meva meva, tapi Siri jati ini tiada agamikar, eva gema, orang terbelakang tuh semua. Ekamu tu samanan nak kaji itu kali, abal natakwa sih. Sri Lanka ke Pulwesi anwa sih, jadi agam beda gitu lama. Ekamu tu kaji itu kali itu tiada akal beunai. Ini pahogi kal sima beri. Api dekat daya tamai, berbeza pudgalian misin, berbeza mata prakasa kerana jati samanda, agam samanda. Ini emosi mama tak kebina, api agawal malah dua ni kepala dari. Ini ekarana, api tegak sahulah mata ketiak kerana api ini ekar sahyogi, sahodara tu yang khati itu kerana. Api nak kaya ni dah.
ඉතාමත් ඉහළ දියුණු තත්ත්වයකට යන්න පුළුවන් වේවි කියන විශ්වාසය අපේ ගෞරව ඇමතිතුමාට පහළ තියෙනවා. ඒක නිසා මේ අවස්ථාවට පැමිණි සියලු දෙනාගේම මම ඉතාමත් ආදරයෙන් කරුණාවෙන් ඉල්ලා සිටින්නේ මේ ආයතනයේ දියුණුවට ඔබලා සියලු දෙනාම එකතු වෙලා ජාති ભેදයේ නාගම් ભેදයෙන් තොරව සහෝදරත්වයෙන් යුතුව වැඩ කරන්නේ. ඒ වගේම මේ මාසයක් පුරා ගොඩාක් කැපවීමෙන් මේ ආගමික වතාවත් වල නියත වෙලා ඉන්න මේ සියලු දෙනාටම දිදි දින කිහිපයකදී මේ උත්සවයේ අවසන් වෙනවා. ඒ අවස්ථාවන් වලදී මේ උත්සව කටයුතු සර්ව ප්‍රකාරයෙන්ම සාර්ථක සිද්ධ වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමින් මම මගේ වචන ස්වාමීන් වහන්සේ මේ නාසක් සිටිනවා.